لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر وأتمم بالخير أما بعد فصل إن اعلم أن الذكر محبوب في جميع الأحوال إلا في أحوال ورد الشرع باستثناء باستثنائها نذكر منها هنا طرفا إشارة إلى ما سواه مما سيأتي في أبوابه إن شاء الله تعالى Imam Nawawi <nói> disukai pada semua keadaan kecuali keadaan-keadaan yang telah datang dalil daripada syarak pengecualiannya ha jadi pada pelajaran kita yang lalu Imam Nawawi sebut di atas kenderaan ha, bila kita menunggang naik kenderaan menunggang tunggangan ataupun melalui jalan laut bermusafir bermukim siang, malam dalam keadaan berdiri, duduk dan berada di atas lambung-lambung. Ha, maknanya baring lah. Semua keadaan itu maka disunatkan. Digalakkan. Dia kata kecuali keadaan-keadaan yang tertentu yang datang dalih daripada syarak tentang pengecualiannya. Ha, ada bab bukan semua dalam tandas tak boleh, tempat kotor, tempat najis tak ada zikir. Secara umumnya tempat yang lain selain selain daripada pengecualian pengecualiannya yang lain semua boleh. Ha, dia kata minha huna tarafan isyaratan. Aku sebut sebahagian daripadanya sebagai suatu isyarat. Ha, sebagai suatu isyarat. Dan dia akan sebut di dalam bab yang ter, uh, bab yang mustaqil yang tertentu insya-Allah taala dan sebahagian daripadanya ada kata sini wa min zalika annahu yukrahu zikru halatal julusi 'inda al qada'il hajati sebahagian daripadanya dimakruhkan zikir dalam keadaan duduk qada' hajat maknanya dalam tanda. Ha? sedang buang najis qada' hajat sama ada air besar ataupun air kecil ha, yang tu ditegah ha, ditegah zikir pada dalam keadaan duduk dia kata ketika kota hajat wa fi halatil jima' dan ketika jima' juga ditegah akan zikir fi halatil khutbati liman yasma'u sautal khutib dan juga dalam keadaan ketika khutbah bagi seorang yang mendengar suara khutib Maknanya tengah ada khutbah tu jangan kita berzikir. Banyak juga orang berzikir kan. Tengah hati ada khutbah tu dia duduk pegang tasbih. Dia duduk berzikir. Aa, ataupun dia duduk selawat. Yang tu ditegah. Makruh tak dapat pahala. Ha, ni ramai orang datang semayang Jumaat kan. Ketika hati sedang baca khutbah dia duduk berzikir. Ha, jadi nak zikir pun ada tempat dia. Bukan semua tempat. Aa, sebab tu dia kata di sini ada pengecualiannya. Yang asal tadi dia sebut semua keadaan kecuali ada keadaan-keadaan yang tertentu yang datang dalil daripada syarak. Ha. Datang daripada syarak ini supaya uh, kita tidak berzikir dalam keadaan begitu dalam kepada ketika itu iaitu di antaranya yang selalu orang buat ketika dengar dengar khutbah pada hari Jumaat tu. Sama ada dia berzikir ke, dia berselawat ke, kan hari Jumaat ni digalakkan berselawat bila dia selawat sahabat termasuk ketika dengan khutbah pun dia selawat juga. Ha yang tu tak disunatkan. <coughs> Bahkan ada sebahagian daripada ulama tafsir ketika mentafsirkan ayat Al-Quran wa idzal quri'al quranu fastami'u lahu wa amsitu la lakum turhamun apabila dibacakan Quran di situ. Sebahagian pada, daripada ulama tafsir kata apabila mendengar akan khutbah dibacakan al-Quran maka apabila kamu mendengar khutbah kan dalam khutbah juga dia baca al-Quran first time ya ambil tumpuan ah ambil perhatian terhadap khutbah yang disampaikan dan diam semoga kamu dapat rahmat jadi Asal makna daripada dengar ceramah dengan khutbah ini kita nak ambil pengajaran. Nak ambil iktibar. Jadi kalau kita baca dia tak masuk ah. Ha? Bila kita baca sesuatu zikir, sesuatu bacaan, kita hilang fokus. Ha, hilang tumpuan daripada mendengar khutbah yang disampaikan. Dia kata lima yasma'a sautal khatibi bagi seseorang yang mendengar suara khatib. Tetapi kalau orang duduk belakang tak dengar. Tapi tapi sekarang ni dah guna pembesar suara, mikrofon kan. Jadi di belakang ke, depan ke, di luar masjid ke, dalam kereta ke, atas motor ke. Kadang-kadang orang nak kutubah baru dia masuk dalam masjid. Perangai orang yang pergi ke masjid hari Jumaat ni. Imam nak takbir baru dia masuk. Tidak duduk atas motor, sembang sambil isyak okok kan. Kalau bukan bulan Ramadan ni, duduk isyak okok, duduk dalam kereta. Bila im bila komat baru dia tergesa-gesa masuk dalam masjid ha, Itu satu adab yang tak elok juga tu Sebab tu dalam hadis dia suruh Pergi awal, duduk di depan, dengar uh, tumpuan dengar khutbah yang disampaikan di dalam keadaan memberi tumpuan jadi di sini dia kata uh, ditegah berzikir apabila mendengar mendengar khutbah wa fil qiyami fi solah ketika berdiri berdiri itu disuruh qiraah baca ketika kita kiam Bukan suruh zikir masa tu oh, Kalau makmum macam mana Bukan dia baca imam baca Dia mahu zikir dalam keadaan kiam Tak boleh Sebab apa Bila imam sedang membaca Maka makmum Kena memberi tumpuan Sesuatu Bacaan yang telah di, yang sedang dibaca oleh imam ha, ah, Ketika kiam di dalam sembahyang Pun tak boleh <coughs> Tak boleh berzikir pada masa tu Ditegah, dilarang Ha, bal yashtaridu bil qira'ah. Ketika kiam itu, orang yang sembahyang itu disuruh apa dia? Menyebutkan diri dengan bacaan. Ha, bacaan apa? Fatihah, bacaan apa lagi? Ayat lazim. Wa fi halatin dan dalam keadaan mengantuk, tak ada zikir juga. Takut mulut disebut lain, takut tersasar. Dia bukan sebut Zikir-zikir ni maknanya mengingati Allah, memuji Allah, mengagungkan Allah tapi dia sebut benda lain. Sebab mengantuk, dia tak boleh nak bagi tumpuan. Ha, nampak? Maknanya, ha, tadi apa dia? Ha, pada qiyam, bal yashtarilu bil, bil qira'ah. Ha, orang yang semayang tu tadi disuruh kita sebut dengan bacaan. Wa fi halati nuasi dan juga pada keadaan dalam suasana ataupun keadaan mengantuk pun tidak digalakkan berzikir. Wala yukrahu fi tariqi wala fil hammami. Ha. Dia kata apa di sini? Dan tidak juga dimakruhkan pada jalan. Maknanya sambil duk berjalan, naik motor, naik kereta boleh kita berzikir bukan kata dalam masjid saja, cuma dalam uh, pelajaran kita yang lalu sebaik-baik tempat masjid lah tapi di luar masjid pun boleh ha, sebab tu dia, dia sebut semalam wa yam bari an <tuhkan> yakuna mawdi'ul ladzi mawdi'ul yazkuru fihi khaliyan nadhifan fa innahu a'zamu min ihtirami zikri wal mazkuri Ah, wa li hadza Mudah zikru fil masajid wal mawadu syarifah. Digalakkan di masjid, tempat-tempat yang terpuji. Bukan makna di luar masjid tak boleh. Ha, jadi bila kita lepas semayang, kita keluar daripada masjid, keluar daripada surau. Ha, di pertengahan jalan sambil berjalan pulang ke rumah, disunatkan juga kita berzikir. Dan dia kata di sini tempat mandi. Kerana pada masa tu tempat mandi dengan tandas ni lain. Dia tidak sekali. Itu yang pertama. Yang kedua, yang dilarangkan, dilarang bersikir tempat kota hajat ini, pada masa itu bila kota hajat, Najih duduk situ. Ada pemilik air kita sekarang ni tak termasuk. Boleh. Sebab tandas lain. Tempat kita mandi lain. Tempat kita mandi tu bersih tak ada najis di situ. Ha, itu diharuhkan bersikir uh, di dalam bilik mandi. Wallahu alam dia kata wallahu alam tak habis lagi. Ni baru tajuk atas tu. Tentu ingat rasa oi sorang oh, nak no, habis ah. kan ni. Ha ni tak, sabar nak tak sabar nak makan moreh. <coughs> tak habis lagi. Ni baru satu perenggan ni. Ada 4 5 perenggan ada 10 lagi. Okay. Faslun bahagian yang kedua. Tazkirah tazkirah apa dia lepas tarawih ni dia akan boleh lama-lama. Tapi jangan terlalu cepat kan. Sebab kita dah baca dah pada pelajaran kita yang lepas di antara majlis zikir juga adalah majlis ilmu. Ha majlis halal dan haram. Itu juga majlis zikir. Majlis mengaji juga, tazkirah juga adalah merupakan majlis zikir. Faslun al-muradu minaz zikri hudurul qalbi yang dimaksudkan dengan zikir itu bukan mulut saja kumat kami kumat kami kan. Tetapi hadir hati tu. Berserta dengan hati. Mulut kita sebut ha dan dia disertakan dengan menghadirkan hati apa yang kita sebut. Apa yang sedang kita lafazkan, apa yang sedang kita tuturkan. Ha, itu yang dimaksudkan dengan zikir. Mulut sebut hati kita merewang ke lain, kepala kita merewang ke lain. Itu tak tak tercapai maksud. Sebab itu tak ada kesan orang berzikir banyak-banyak pun. Ha, tak ada kesan. Tidak ada kesan maka tidak ada perubahan kepada diri. Itu bukti tidak ada kesan walaupun zikir banyak-banyak. Fayam bari ayakunah wal maqsuduz zikri. Ha. Fayuh rasula tafsilhi wayatadabbaru wayatadabaru ma yazkuru wayataaqqalu ma'nahu. Ketika zikir itu apa dia? Dia kena pelihara, dia kena hati-hati, dia kena jaga bagi menghasilkan maksud zikir itu dengan bertadabur. Apa makna bertadabur? Dia hayati apa yang dia sebut, apa yang dia lafazkan, apa yang dia tuturkan melalui lisan dia dengan sebutan-sebutan zikir itu dia kena tadabur. Menghayati apa yang dia sebut, apa yang dia baca. Wa yatadabbaru ma ma yazkuru wa yata'aqalu maknahu, dia kena faham maknanya kalau sebut subhanallah apa makna alhamdulillah apa makna allahu akbar apa makna dan begitulah semua zikir mesti dia kena tahu makna bukan saja sebut sahaja fa tadabburu fi zikri matlubun kama huwa matlubun fil qiraati li ishtiraqihima fil ma'na maqsud ha dia kata di sini dan tadabur pada zikir itu dituntut Nah ha, dituntut dalam agama, dalam syarak ini Ha, kita kena selain daripada ke, baca Al-Quran kan. Baca Al-Quran memang dia tadabur. Zikir pun sama juga. Ha, Afalai tadabbarun Al-Quran am'ala qulubihim akfaluha. Apakah mereka tidak mentadaburkan ayat-ayat suci Al-Quran? Ha, ataupun di dalam hati mereka tu terkunci. Jadi dikata mak zikir tadabur pada zikir itu dituntut. Kama huwa matlubun fil qira'ah. Ha, sebagaimana dituntut ketika kita baca Quran, dituntut kita tadabur. Di ki ma fil makna maksud kerana bersekutu maksud keduanya. Maksud uh, tadabur nak menghayati, memahami ayat-ayat Quran yang dibaca. Zikir pun memberi makna yang sama. Maknanya kena tadabur, kita kena faham apa makna yang kita sebut. Jadi bila faham itulah yang kita dapat hayati dan kita dapat amalkan. Bila kita dapat amalkan barulah berlaku perubahan pada diri sendiri. Daripada kurang okey kepada okey, bertambah okey, bertambah okey, bertambah, okay, bertambah baik, bertambah baik, itu maknanya kesan zikirlah tu. Jadi duk zikir ribu-ribu, juta-juta, tapi tak ada kesan, tak, tak ada kesan, tak ada perubahan. Ah, ha, itu tak sampai maksud, tak sampai maksud zikir. Walahada kana almazhabus sahihul muhtarum istihbabu madda zakir madda qawlahu ha. dikata oleh kerana itu mazhab yang sahih lagi terpilih disunatkan memanjang oleh orang yang berzikir akan perkataannya la ilaha illallah dia panjangkan bukan sebut la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah yang paling baik sebut la ilaha illallah tu panjang. Sebab apa? Sebab kita nak masuk makna dia tu. La ilaha. Tidak ada Tuhan. Yang layak disembah. Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yang tu lebih afdol daripada banyak sebut. Tapi tapi laju. Cepat. Kan? Ya, sari nak habis ribu. habis dua ribu, habis seratus <laughs> ribu. nak habis seratus ribu sari la ilaha Allah ni dia nak dah cepat. Tak ada tadabur, tak ada penghayatan. Haa tak jadi kalau zikir macam tu Tak ada kesan pun <coughs> Haa tak ada kesan Lima fihi minat tadabur Karena panjang pada la ilaha illallah tu Ada padanya daripada tadabur La ilaha illallah Ada makna dia Bila kita menghayati apa maksud la ilaha illallah tu Wa aqwalu salafi wa imatul khalafi fi hadha mashhuratun. Perkataan-perkataan ulama salaf. Dan juga ulama-ulama khalaf. Dalam bab ini, aa, dalam bab zikir ini dikena tadabur, kena fahami makna dan aa, panjangkan la ilaha illallah itu adalah masyhur pendapat-pendapat daripada ulama salaf dan juga ulama khalaf. Dia kata lagi wallahu alam. Tapi tak habis lagi sebab saya kata ada 10 faslun tu. Ha, sebab Imam Nawawi sebut wallahu alam tuan-tuan dengan rasa lega. Oh lega lah ni boleh minum kopi oi. Oh, eh. Kena dengan mi kari. Ha, sate dan sebagainya. Ha, jangan rasa syok sendiri. Tak habis lagi ni ada 10 lagi. Ada sepuluh 10, 10 lagi faslun. Faslun. Yang bagi libangkan alahu wazi wazi fatum zikri fi waktu fi waktu min lain atau Dikata sepatutnya, ah ha, bagi seseorang yang mempunyai kebiasaan wazifah, pekerjaan di salu zikir, zikir itu menjadi pekerjaan dia, ah ha, menjadi tugas harian dia. Oh memang ulama-ulama salah macam tu lah. Ha para sahabat tabi'in tabi'ut tabi'in itu menjadi pekerjaan rutin harian berzikir itu menjadi satu tanggungjawab suatu kewajipan jadi Imam Nawawi kata kalau orang yang biasa-biasa biasa menjadi kerja harian dia itu berzikir pada mana-mana waktu daripada malam ataupun siang au aqi bi au halatin min al ahwali ataupun selepas sembahyang lepas sembahyang duk lama-lama duk cokoh mokoh lama-lama duk berzikir selain daripada zikir subhanallah alhamdulillah tu kan Habis tu dia zakir dia sambung lagi macam-macam zikir Ada jenis-jenis orang macam tu kita tengok Orang tua-tua kan dia Lepas maghrib tu lambat dia nak habis Lepas subuh tu lambat nak balik rumah Sebab Rasulullah ni bila dia berzikir sampai topik matahari ya, Menjadi rutin harian dia Macam satu pekerjaan zikir ni Pekerjaan yang wajib bagi dia Kalau begitu keadaannya Dalam semua keadaan ha, Siang dan malam Dia kata fafatathu ayya ha fafatathu ayya apabila luput terlepas sebab sibuk ke hari-hari yang tertentu tertidur ke ada sesuatu urusan yang mendatang ada tetamu datang ke tengah-tengah berzikir dia orang datang ada urusan jadi dia tinggal zikir harian dia hendaklah dia itu mendapati akannya maknanya dia sambung balik lepas pada itu Maknanya dia kena kodoh balik eh? Sebab itu menjadi kebiasaan dia Jangan dia apa dia abaikan begitu sahaja Tinggal begitu sahaja tanpa diganti, tanpa diganti Apabila datang sesuatu halangan Wa ya'ti biha minha wala yuhmilha yuhmilha Ah, dia kata hendaklah dia datang dia apabila ada kemungkinan, ada masa jangan dia abaikan. Bila zikir ni selalu-selalu buat, tiba-tiba ada keadaan tertentu diabaikan dibiarkan tanpa diganti fa innahu idza tada ha dia kata idza i'tada al mulazamatu alaiha lam yu'aridha li tafwiti ha dia kata apabila tidak diganti kerana ada sesuatu halangan apabila lupuk zikir itu dia tak ganti balik dibiarkan begitu sahaja tanpa rasa bersalah tanpa rasa menyesal tanpa rasa rugi wa iza tasahala fi qadaiha apabila dia bertasahul meremeh-remehkan untuk dia ganti balik sahula alaihi tadayyunha fi waqtihha hmm, besok dia akan jadi apa dia bila tinggal sekali dia nak tinggal dua kali asal-asal dia biasa tu menjadi perbuatan harian dia kewajipan dia tinggal sekali kalau tak ganti balik dia tak kodoh dia akan tinggal dua kali tiga kali dia akan jadi meringankan zikir tengok ulama ni meletakkan zikir tu sebagai mana, macam wajib sebab nak ikatkan kita hubungan kita dengan Allah Ta'ala tu bagi jadi kuat ikatan kita dengan dunia dah banyak ha? Kita dah habis masa dengan dalam masa 24 jam berapa masa kita habiskan untuk dunia, untuk nafsu, untuk peribadi, untuk orang, untuk manusia. Untuk Allah Taala berapa masa yang kita ambil? Sebab tu Allah Taala sebut wal asri, demi masa. Masa itu sangat penting. Banyak nikmat manusia manusia kadang-kadang dia tahu dia buat salah tu dia tahu. Dia kufuri nikmat Allah. Tetapi nekmat masa yang Allah Ta'ala bagi itu Dia tak nampak benda itu satu kesalahan Yang dia persia-siakan Wala tus'alunna yawma izin anin na'im Demi sesungguhnya akan ditanya tentang nekmat Nekmat yang dikurniakan Yawma izin pada hari itu iaitu hari kiamat Kita akan rasa menyesal Berapa lama dah kita habis dalam masa hidup dalam dunia ni. Kita habis masa untuk dunia untuk orang Orang terus kelangkabuk lah orang Nak bertemu dengan orang itu Nak jumpa dengan orang ni Ada perjanjian dengan orang itu Oh jadual lepas ni nak jumpa orang Lepas ni nak jumpa orang ni Tapi dengan Allah Ta'ala Kita tetap Mengambil masa Mengambil peluang Mengambil ruang Kita tak ambil berat Dia kata Akan kita persiakan Kalau mula-mula kita tinggal apa tu tak ganti balik Lama-lama dah jadi Mempermudahkan zikir Jadi bila kita baca Azkuban Nawawi ni Kena atas kepala kita Kepala ha? saya lah ha? Yang lebih-lebih lagi Kita banyak menye Apa dia Mengabaikan zikir kita duduk sibuk kerja lain tak mengikatkan hati kita dengan zikrullah ha, ni kita nak belajar nak belajar nak belajar nak berubah nak berubah sampai bila sampailah kita bertemu dengan Allah subhanahu wa ta'ala dengan kematian ha, kalau tidak kita kata menyesal menyesal masa ketika masih hidup tu masih ada ruang masih ada peluang <coughs> untuk kita insah bertobat qad thabata fi sahihi muslimin Ha, telah sabit daripada sahih Muslim An Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man nama an hisbihi aw an shay'in minhu fa qara'ahu ma baina salati al-fajri wa salatil al zuhri kutiba lahu ka'annama ka qara'ahu min al-laili Meran siapa yang tertidur Malam-malam dia berzikir tapi malam tertentu dia tertidur terlajak sampai ke subuh yang tertidur daripada zikirnya hisbihi maknanya zikir yang menjadi rutin harian dia yang menjadi kebiasaan dia yang menjadi adat dia dia tertidur ataupun syai'in minhu ataupun sesuatu daripadanya ha, daripada zikir yang, dia yang, yang biasa dia buat lalu dia baca di antara semayang subuh dan juga semayang zuhur kan malam tadi dia dah terlepas lah ha, oh, dia kodoh balik antara semayang subuh dan semayang zuhur dia buat balik seolah-olah macam dia buat dia baca di malam hari seolah-olahnya macam dia berzikir itu pada waktu malam yang menjadi rutin harian dan kebiasaannya fa la ta ka annama qara'ahu seolah-olahnya dia telah membacanya minal laili faslun fi ahwali ta'arudi dhakiri yustahabbu lahu qat'u dhikri bisababiha summa ya'udu ilaihi ba'da zawaliha wallahu alam aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim wa lakum wassalamu alaikum Was warahmatullahi taala wabarakatuh